Untuk kategori anugerah penataan cahaya hiburan TV terbaik, calon-calonnya ialah Anugerah Penataan Cahaya Penerbitan Hiburan TV Terbaik, Akademi Fantasia Grand Final Concert 2004, Astro. Anugerah Era 2004, Astro. Fiesta Sure Heboh TV 3. Relax, W Network Sendirian Berhad untuk RTM. Dan Rentak Juara RTM. Bersama trofi ini, si penerima anugerah ini akan menerima RM5,000 dan kategori anugerah penataan cahaya hiburan TV terbaik diterima oleh Rentak Juara RTM.